Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Yang dihormati pengacara majlis, insan yang ibarat nakoda mengemudi majlis ini dengan kata-kata yang beradab dan tertib. Barisan panel hakim, laksana cendekia bijaksana, menilai bukan hanya pada kata, tetapi pada jiwa yang menghidupkan bicara. Penjaga masa, umpama si penjaga mentari, mengawal detik agar tidak terlarut dalam leka, menjadikan waktu sebagai satu amanah, bukan sempadan. Dan para penonton yang budiman, bak pelita di malam sunyi, kehadiran anda menghangatkan ruang, mencambah semangat kepada hamba yang lemah dan serba kekurangan. Bukan sekadar hafalan tetapi panduan kehidupan, tajuk pidato pada hari ini. Rukun negara telah diperkenalkan lebih 5 dekad yang lalu sebagai satu tiang seri yang menyatukan rakyat Malaysia selepas peristiwa 13 Mei 1969. Ia bukan sekadar 5 baris kata yang dihafal ketika perhimpunan sekolah. Bukan juga sekadar hiasan di belakang Dewan Rasmi. Rukun negara adalah asas pembentukan jati diri bangsa yang merupakan panduan moral, sosial dan sivik untuk kita semua tanpa mengira kaum, agama maupun latar belakang. Namun hari ini persoalannya adalah, adakah kita benar-benar memahami dan menghayati prinsip-prinsip tersebut dalam kehidupan kita? Atau adakah ia sudah menjadi rutin kosong, disebut tanpa makna, dihafal tanpa jiwa? Maka dalam pidato ini, saya ingin membawa kita semua menelusuri 3 daripada 5 prinsip rukun negara, yaitu keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, dan kesopanan dan kesusilaan. Kita mulakan dengan prinsip yang ketiga, keluhuran perlembagaan. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam terang cahaya Malaysia Madani, keluhuran perlembagaan bukan sekadar sebutan dalam buku, tetapi roh yang menghidupkan nadi pentadbiran dan pelindungan rakyat. Perlembagaan ialah sumber kuasa yang mengatur setiap cabang negara. Daripada raja hingga rakyat, daripada mahkamah hingga menteri, semuanya tunduk di bawah perlembagaan. Lihat saja bagaimana pindaan undi 18 dilaksanakan dan mula berkuat kuasa pada hujung tahun 2021. Bukan hanya perubahan angka umur, tetapi satu bukti bahawa suara generasi muda mula diangkat melalui proses yang sah. Dalam kerangka Malaysia Madani, inilah wajah demokrasi yang matang, terbuka dan progresif. Namun jalan menuju keluhuran ini tidak sunyi dari ranjau. Ramai antara kita yang buta perlembagaan, tidak kenal hak sendiri, apatah lagi tanggung jawab. Maka apa peranan kita? Kita harus menghormati hukum, bukan kerana takut dihukum, tetapi kerana kita cintakan tanah ini. Hanya bangsa yang faham akar mampu berdiri megah sebagai pohon yang rimbun. Dan hanya rakyat yang menjunjung perlembagaan dapat menikmati kemerdekaan yang sebenar. Hadirin yang budiman, dalam sebuah negara berdaulat, undang-undang bukan rantai yang mengikat, tetapi jambatan yang menyambung adab dan maruah. Di bawah panji Malaysia Madani, kedaulatan undang-undang juga boleh diibaratkan sebagai pelita. Kecil cahayanya, namun tampaknya seluruh lorong gelap. Undang-undang seharusnya tidak berat sebelah, tidak lunak kepada yang berkedudukan tinggi, dan tidak keras kepada si miskin papa. Undang-undang yang adil tidak memiliki kasih, dan keadilannya harus dapat dirasa oleh setiap lapisan masyarakat. Lihat saja proses di negara kita. Figura yang pernah memegang kuasa diadili di mahkamah. Ini satu isyarat bahawa keadilan bukan milik orang tertentu, tapi milik semua yang bergelar rakyat. Namun, sejauh manakah kita percaya akan undang-undang? Rakyat Malaysia masih banyak yang tidak celik, yang tidak memahami. Jadi kita harus mengamalkan sikap patuh dalam diri mereka. Kita harus berani berkata yang benar tanpa memikirkan perasaan. Dan kita seharusnya juga menegur dengan hikmah, bukan dengan hasad. Jangan kita jadi api. Jangan kita jadi api yang membakar kepercayaan sendiri.
Undang-undang itu akan jadi gagah jika rakyatnya jujur, dan negara itu akan terus makmur jika rakyatnya taat. Akhir sekali, saudara dan saudari sekalian, kesopanan dan kesusilaan bukanlah perhiasan zaman silam yang hanya dikenang dalam pantun dan peribahasa. Ia adalah tunjang budaya, nadi peradaban. Dalam semangat Malaysia Madani yang mendukung budi dan nilai, prinsip ini ibarat embun pagi, lembut tetapi menyegarkan jiwa yang gersang. Ingatkah kita sewaktu negara kita dilanda banjir, betapa banyaknya tangan-tangan tanpa nama mengulurkan bantuan, tanpa bertanya tentang kaum, tanpa memandingkan antara fahaman. Ini yang kita inginkan. Tetapi negara kita sudah tentu masih penuh dengan parasit yang beranggapan bahwa ini adalah ketinggalan zaman. Untuk bersantun adalah tidak seiring dengan mengikut arus kemodernan. Jadi untuk ibu bapa maupun generasi muda, latihlah anak-anak dan latihlah diri untuk bertutur dengan sopan. Kesopanan bukanlah kelemahan, ia adalah kekuatan yang akan menyatukan. Jadi sebagai kesimpulan, adalah penting untuk diperingatkan bahawa 5 prinsip ini bukanlah sekadar untuk diulang secara lisan setiap minggu, tetapi adalah penting untuk kita sebagai rakyat Malaysia untuk mempraktikkannya, mengaplikasikannya. Karena untuk kali yang terakhir saya akan ulang istilah ini. Bukan sekadar hafalan, tetapi panduan kehidupan. Sekian, terima kasih.